Dak hang bagi kat aku apa dia? Allah Taala bagi tahu, min ladunna ilma. Ada ilmu dekat situ. Yang keenam, fitnah ilmu. Ha, ni kena jaga ni. Sebab tu hari ni kalau tuan-tuan tengok, ada orang yang menggunakan pentas-pentas begini untuk merosakkan masyarakat. Apa intention dia kita tak tahu. At the end of the day, kalau Jais ke, Jawi ke, duduk kita sembang tanya, orang yang duk mai cerita benda tak betul ini, dia nak apa? Kita kata lagu tu lah kan, contohnya kan. Tak ada, jawapan dia hujung tak tahu. Apa dia nak? Saya mai perosak tuan-tuan. Apa jadi? Tuan-tuan beli barang saya kah? Ha, faham tak? Jadi di Jabatan Agama bila bincang depa ni nak apa? Ha, tak tahu. Tu fitnah. Semua sihat? Cara jawab macam sakit ya. Semua sihat ke? Alhamdulillah sihat. Tajuk yang diberikan kepada saya hari ini ialah 2023 apa yang kita mahu. Seolah-olah dia nak bincangkan pada pandangan saya lah. Kalau saya salah boleh betul sebab tak mula lagi. Pada pandangan saya, dengar pula Tok Pengerusi Majlis kita kata apa nama 2023 ni apa kita nak buat? Apa kita seolah-olah tajuk hari ni nak minta kita masuk 2023 ni kita nak pitang mana? Sebab, ada sebab. Sebab kalau kita fikir balik lah, ni contoh saja lah, jangan marah lah. Saya boleh jadi salah. Majlis pun tak mula lagi. Saja je nak kod-kod salah fikiran saya. Jadi kita boleh betul. Kalau betul, terus je lah kan. Seolah-olah malam ni nak suruh kita nak letak diri kita tang mana. Pasal kalau tuan-tuan ingat balik 20 benda antara yang kecoh lah, kecoh betul-betul punya industri 4.0 kalau ingat lagi. Tiba-tiba lah ni tak dengar apa dah sangat kan. Seolah-olah time tu masa masuk 2020, semua orang pakat cakap tajuk. Masjid pun ceramah juga tajuk. Persiapan apa IR apa ke 4.0. Pakat sembang cerita. Kita macam logo tu banyak. Masuk 2020 baru 3 bulan, boom jahanam terus semua PKP. Dah tukar tajuk pula. Tajuk suruh jaga kesihatan diri. Pakat jaga kesihatan diri masing-masing. Pakat bincang tentang kesihatan kita. Jaga. Tengah duk syok lagu tu pula dah. Boom. Mai pula isu ajaran-ajaran tak betul pula dah. Dah tara duk PKP duk rumah masing-masing. Duk buat benda tak senonoh pula dah. Dah yang tu pula dah. Duduk. Jom kita bagi sihat supaya kita boleh bersama-sama balik. Pilihan raya pula dah. Pakat duduk sembang pasal pemimpin pula dah. Dan ni saya duduk ulang balik aja. Bukan sehari dua. Maksudnya bertahun. Daripada 2019, ujung 2019 tu dah industri 4.0. Bincang-bincang anak-anak pun dah hantar pergi sekolah lain dah, sekolah tu. Pemikiran dah tukar dah bagi ni. Mai 2023. Sengap tak ada apa. Mereka suruh kita hidup ya lagu biasa. Betul ya? Dia tak ada kecoh apa, dia tak ada apa. Kok saya terlepas pandang, saya tak tahulah. Dia ni lah. Isu akhlak tu, maksud saya isu akhlak ni yang tuan-tuan pun tahulah. Nak sebut pun payah, ada anak-anak kecil ni, mereka hati mereka bersih, kita pun tak berhajatlah nak memfamouskan golongan-golongan tertentu kan. Tapi nak abang kata, itu isu akhlak. Nanti isu akhlak ni sepanjang masa. Tapi nak cerita benda-benda besar yang nak bawa pemikiran, Mai 2023 dia jadi tone down sikit. Dia jadi subtle sikit. Kita masuk 2023 pun kita jadi macam lagu tu. Ni dah masuk 4 hari 5 hari lah. Dia tak ada apa. Dia jadi biasa je. Baik. Apa agama kita sedia kat kita lah? Takkan dia tinggal kita lagu tu suruh duk, apa orang kata kalau istilah saya, duk merempiang biang lagu tu kita sampai tak tahu apa. Atau sebenarnya dia ada asas dia. Sebab kalau tidak, susahlah orang kata apa? Bukan ustaz seorang aja betul. Orang lain pun betul. Ha, betul lah. Jadi kawan ni betul, 4.0 betul, hak nun betul. Baik, tapi asas dia apa? Hari ni saya bagi kat tuan-tuan asas. InsyaAllah. Apa yang saya share hari ni, tuan-tuan letaklah tahun berapa tuan-tuan nak. 2040, 2050. Tuan-tuan letak je. Pulau Pinang, 2030. Letaklah apa pun. Dia ada asas dia yang ni. Tuan-tuan jaga yang ni. Terjunlah tahun mana pun. InsyaAllah. Selamat. Anak selamat, kita selamat, keluarga selamat. Itu cerita dia. Masyarakat selamat, orang-orang masjid selamat, semua selamat lah. Itu cerita dia. Boleh? Baik, apa dia cerita dia? Sebelum kita mula, sekurang-kurang saya habaq yang tu dah kat tuan-tuan, dan tuan-tuan nampak dah apa kita nak bincang. Jadi, hari ni kita hanya bincang, bukan ceramah lah. Saya ni tak mahir tajuk-tajuk nak merancang-merancang ni. Ustaz je pun, ustaz kampung je pun, mai pakai kain pelikat je, sama macam tuan-tuan. Jadi marilah sama-sama kita mulakan majlis ilmu kita dengan membaca surah Al-Fatihah. Kita niatkan kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda, isteri-isteri baginda, sahabat-sahabat baginda dan sekalian kaum muslimin muslimat, mukminin mukminat. Khusus malam ni kita niatkan dengan semua segala kebaikan yang kita buat, kita duduk i'tikaf, kita duduk tunggu waktu solat, kita duduk dalam masjid, kita berkumpul dengan orang soleh, kita tinggal segala perkara-perkara lara, kita fokus semata-mata, bukan orang suruh, bukan orang paksa, bukan orang tibai kita. Kita niat tulus ikhlas mai duduk majlis malam ni, semua niat yang baik tuan-tuan buat dan saya itu kita niatkan. Andai ada di kalangan kita yang sakit, berkat segala yang baik dan surah Al-Fatihah yang kita baca ni sembuh penyakit mereka. Sama ada secara alam maya, secara apa nyata, semua sekali. Kita niatkan juga dengan berkat yang kita katakan tadi, semua segala amal soleh dan Al-Fatihah tadi. Andai ada di kalangan kita yang berhutang, Allah mudahkan kita melangsaikan hutang kita insya-Allah. Andai ada di kalangan kita yang di dalam dilema, tak tahu yang ni ke, keluar majlis ni nanti lapang dada dia nak pilih jalan mana. Dengan niat kita tadi tu, sekiranya ada di kalangan kita yang bujang, Allah bagi depa jumpa jodoh yang soleh-solehah. Andai ada di kalangan kita ada anak-anak kecil tuan-tuan dan saya, ya, anak-anak kita, zuriat kita semua keturunan soleh-soleha insya-Allah. Dan juga kita niatkan andai ada di kalangan kita yang Allah nak ambil nyawa dia, kita ke siapa-siapa tak kisah dalam majlis ni, supaya berkat kita baca malam ni Allah matikan kita dalam mati yang baik. Ha, jauhkan kita daripada mati yang tak baik. Tak mau mati yang tak baik, tak mau. Nak mati yang elok, mati dengan mengakhir kalam-kalam kita, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Dengan yang demikian itu rahsia surah Al-Fatihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين آمين. Tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu dan anak-anak yang saya kasih sekalian, Nabi kita satu-satunya Nabi yang sempat mengajak semua benda kepada umat dia. Adapun Nabi-Nabi lain tak sempat. Sebab banyak perkara. Salah satu dia ada di kalangan Nabi-Nabi had sebelum ni, Allah ambil mereka awal. Contoh Nabi Isa. Baru saja umur 30 lebih, 33 satu riwayat kata, 40 satu riwayat kata, 30 satu riwayat kata, Allah dah angkat dia dah, habis umat dia tak dan dapat apa-apa. 500 tahun kemudian pula baru lahir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan janganlah tengok jauh sangat. Tengok kita sudahlah patut padan. Saya umur 40 tahun. Tahun depan umur saya 40. Apa yang saya sempat tinggal kat tuan-tuan? Tak ada apa. Habis kalau umur 30, lagilah kurang 10 tahun. Boleh faham tak? Bukan nak abang kata kita terik tak. Nak abang kata tak cukup umur macam tu. Nabi Nuh 950 tahun. Tapi yang masuk agama Islam. Itu alasan kedua pula nampak. Yang tadi angkat awal. Contoh Nabi Zakaria. Kena bunuh. Mereka gegaji kepala Nabi Zakaria. Tak dan dapat ilmu banyak. Tak dan nak belajar ilmu keluar tandas masuk tandas apa semua. Tak dan. Gegaji kepala Nabi Zakaria. Meninggal Nabi Zakaria. Habis tak ada siapa. Tunggu Nabi Isa duk pi berebut apa Nabi Isa dah ada yang nak pi tangkap Nabi Isa. Dah Allah angkat. Dah tak ada 500 tahun pula baru nak mai jumpa Nabi kita. Kalau Nabi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nabi Nuh 950 tahun hidup. Nabi kita 63 tahun. Umat Nabi kita. Sebab tu kalau dalam kitab Barakat Makiyah yang dikarang oleh Syekh Musa Ar-Ruhani rahimahullahu ta'ala, dalam tu dia susunan selawat. Salah satu selawat dia, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina aktharul anbiya itaba'an sallallahu alaihi wa ala alihi washabbihi wa baraka wa sallam. Apa selawat tu kata? Selawat dan salam ke atas Nabi yang paling ramai umat menjadi ikutan baginda. Nabi umur 33 tahun. Tapi umat Nabi sampai hari ini billion. Makna kalau kita kata 2 billion, 2,000,000,000 tu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oi ramai tu. Tu lah ni. Ni hak bumi duk pusing kita duk menapah ni 2 bilion. Tahun bila? 2023. No hak 2000 belakang tu umat Nabi juga. Makna kalau campur silap-silap trilion bah. Nabi Nuh 950 tahun. Umat 80 orang aja yang ikut atas perahu. 80 orang. Turun tu singgah sat atas bukit Judi, turun balik jadi elok, tak berapa lama lepas tu Nabi Nuh wafat. Mungkin umat Nabi Nuh 1000 orang. Umur 950 tahun. Nampak tak alasan-alasan kenapa tak dapat banyak? Kita mai daripada keturunan yang duduk atas perahu tu lah. Ni selamat semua ni elok. Lah kita Alhamdulillah Allah bagi duduk jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekali lagi saya ulang. Nabi kita sahaja satu-satunya Nabi yang sempat ajak umat manusia macam mana nak hidup daripada awal sampai meninggal dunia. Dari awal, makna dari bangkit tidur, celik mata tu Nabi ajak dah macam mana sampai baik tidur balik. Tu cerita dia. Itu cerita dia. Tuan-tuan tanyalah saya. Kok mana pun. Ada anak Nabi ajak lagu ni? Ini jawapannya. Ada anak Nabi ajak lagu ni? Ini jawapannya. Ada orang yang perangai lagu ni? Ada ni jawapannya. Ada orang yang buat lagu ni? Ini jawapannya. Ada anak yang lagu ni? Macam ni jawapannya. Ada orang yang main macam ni jawapannya. Ada ketua yang beri? Ada jawapan. Ada semua. Tanya saja. Ada jawapannya. Kalau saya tak jawab pun bukan makna tak ada, makna saya tak cari. Tu je. Buka kitab mesti jumpa. Tu Nabi dah. Sebab itu para sahabat radhiyallahu alaihim ajma'in ada mengatakan kalau ditanya ni sahabat abang bukan saya. Tuan-tuan tekan ulang balik kata saya ni tekan dalam internet jumpa kata-kata sahabat. Sahabat kata apa? Kalau orang tanya dekat hampa semua Nabi hampa ajak tak semua benda habak kat mereka. Tu sahabat abang. Bagi tahu kat yang tanya tu. Nabi kami ajak semua benda. Hatta cara pergi masuk bilik air dengan duduk dalam bilik air pun dia ajak juga. So sampai taruh lagu tu. Jadi soalan. Kalau hak tu ajak. Takkanlah nak hidup setiap tahun yang penting ni tak ajak. Betul tak betul? Betul tak betul? Sebab ada setengah orang bila bincang tajuk menguruskan pejabat, kita akan ikut satu terma cara. Boleh jadi betul, tak kata salah. Tapi tepat tak dengan hak Nabi atok dulu? Ada setengah orang dia nak membina keluarga. Kanlah ni banyak formula bina keluarga. Ada Montessori, ada yang ni, ada yang ni. Okey, itu semua wasilah alat. Sama tak dengan hak Nabi minta dulu supaya letak? Sebab Nabi dia tak letakkan kita formula A je betul. Tak. Nabi letak asas dia. Yang ni kena ada. Tak ada yang ni, boom. Itu nampak. Sama juga dengan mentadbir negara. Nabi ada tinggai benda. So, apa benda yang Nabi nak tinggai dekat kita? Nabi pesan. Nabi kata, siapa nak selamat akhir zaman? Selamat daripada fitnah Dajjal. Oh, nanti dulu. Apa yang kita nak cakap ni, adakah dia fitnah Dajjal? Ya, sudah barang pasti betul. Apa dia? Dajjal ini antara fitnahnya hiburan. Antara fitnah dia pergaduhan antara sesama bukan orang Islam. Itu fitnah. Fitnah ni makna ujian-ujian yang berlaku, yang Dajjal nak benda ni jadi dalam umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa lagi? Ni pergaduhan ataupun pergelutan antara suami isteri, antara rakan taulan. Pindah pula fitnah lain, fitnah pentadbiran. Kan akhir zaman sebab dia nak bagi dia aja ada kuasa. Lagi dia ni tak betul, dia ni tak betul. Dia, siapa yang betul? Aku, kata Dajjal. Dia main lagu tu. Jadi bila semua tu fitnah dia, jadi Nabi habaq. Siapa nak selamat dari fitnah Dajjal, baca surah Kahfi. Timbul soalan kedua. Bukan kemarin baru baca Kahfi, bertahun. Yang pertama, nama Dajjal pun tak jumpa. Betul? Kalau betul-betul nak mirip dengan Dajjal pun ada satu je nama, Ya'jud Ma'jud. Betul? Hak tu ya yang paling dekat sekali lah dengan Dajjal. Kira kalau cerita Dajjal, cerita jasosah, yang hak badan bulu yang sampai tak tahu kemaluan dia tang mana. Dia bulu penuh badan ni, hak duk kat pulau yang Sayyidina. Siapa jumpa? Sayyidina Tamim Ad-Dari radhiyallahu anhu wa ardah. Barakallahu fiik. Terima kasih. Hak Tamim Ad-Dari jumpa tu, itu jasosah. So bila kita sebut jasosah, sebut Dajjal, keluar nama jasosah, keluar Ya'jud Ma'jud, keluar hak yang burung besar tengkuk unta tu yang nanti mai angkat Ya'jud Ma'jud bila dia mati kena penyakit kat hidung. Hadis Imam Muslim yang tu hadis. Saya tak sehebat Ustaz Wadi Anwar, Ustaz Ahmad Dusuki tu semua geng-geng boleh cerita akhiratnya. Saya pun baru bawa keluar sikit buat bincang apa. Jadi kita tak terror lah lagu tu. Jadi saya tak berhajat cerita yang tu lah. Saya pun seriau dia nak cerita kan. Jadi tapi ringkasannya, dia ada jasosah tu, lagi dia ada Dajjal. Masa Dajjal tu sekejap lagi dia akan keluar Ya'jud Ma'jud. Bila keluar Ya'jud Ma'jud, sekejap lagi dia keluar penyakit macam sesema tu. Pasal Ya'jud Ma'jud, kita orang biasa tak boleh nak bunuh dia. Dia akan makan kita, tapi kita tak boleh nak bunuh dia. Dia hanya boleh dengan penyakit kena macam sesema lagu macam tu, duk kena kat hidung dia. Dia ni tak boleh menapas ke apa ke. Jadi macam kita pun boleh bayang lah, macam duk ada COVID ke apa, dia kena penyakit tu, dia mati. Bila mati bergelimpangan penuh ke atas lantai apa semua ni, jalan raya apa semua. Nabi Isa kata, ini jenuh ni. Nanti keluar nama Nabi Isa, keluar nama Imam Mahdi. Jadi Nabi Isa macam nak langkah tu, kalau dalam hadis Imam Muslim, tak boleh nak langkah melainkan setiap sudut ada Ya'jud Ma'jud. Setiap sudut ada Ya'jud Ma'jud. Ni nak langkah macam mana susah. Nabi Isa doa mai burung besar tengkuk unta. Dia punya burung tu besar tengkuk unta. Tengkuk unta bang. Tuan-tuan, tengkuk unta tu korang panjang ni. Tuan-tuan cari ya, burung hak badan dia panjang ni. Mana kita tak tahu nak jumpa. Dia main-main tu, dia cekau badan Ya'jud Ma'jud, dia angkat, dia bawa pergi lempak mana tak tahu. Hadis tuan-tuan baca nanti, hadis dia, hadis Nabi Imam Muslim. Hadis akhir zaman. Tuan-tuan tu saya dah buat terjegil gutungan saya nak cerita. Dak rasa macam burung tu baru duk lintas tadi. Kita tak mau tajuk seram tu, kita tak mau. Saya tak mahir. Tajuk tu saya tak mahir. Saya abang betul, saya tak mahir. Saya hanya baca hadis tu, cerita aja balik kat tuan-tuan. Jadi burung tu nanti dia mai, dia cekau, Ya'juj Ma'juj punya badan hak mati tu semua. Kita panggil mayat lah, no? Kita panggil mayat. Mayat-mayat Ya'juj Ma'juj ni, dia angkat, dia cekau, dia pergi tang mana tak tahu. Tahu-tahu bersih, tapi darah penuh. Nabi Isa doa lagi, ya Allah turun hujan ni bersihkan bumi. Boom, hujan lebat turun bersih habis. Ya'juj Ma'juj tak ada, Dajjal tak ada, apa semua tak ada, habis apa semua tak ada, habis dah. Yang tinggal Nabi Isa, Imam Mahdi. Mulalah pentadbiran yang paling elok sekali sebelum kiamat. Habis pentadbiran elok ni, Nabi Isa dah takbir elok, Imam Mahdi dah takbir elok, kedua-dua wafat. Wafat dia jadi balik. Manusia ni tak boleh pakai, dia jadi balik. Masa dia jadi balik tu, ketika itulah semua dia main angin lalu, angin satu ada. Wallahu alam, ni Allah punya cerita lah. Allah ni dia berkuasa tiap-tiap sesuatu, dia boleh create story dia macam mana. Jadi angin tu dia main lalu tu, dia lalu tu, siapa saja orang yang beriman pada Allah ketika tu tertarik nafas bau angin tu, semua meninggal dunia. Habis orang beriman mati. Jadi yang tinggal apa? Hak tinggal ni semua kepala masam saja. Masa tu barulah layak Allah musnahkan dengan bagi gulung bumi, gunung berkecai. Barulah layak. Baru geng-geng hak jenis ni, dia jadi tak tahu nak buat lagu mana tu. Barulah layak kena dekat dia. Tapi masa tu kita doa zuriat kita semua tak ada, selesai dah lah. Amin ya Rabbal Alamin. Tuan-tuan ni semua orang baik, semua mai semayang. Saya pun nak zuriat keturunan kita semua jadi orang yang baik lah. Amin ya Rabbal Alamin. Khair. Itu antara gambarannya Nabi Habak. Dan Nabi kata apa? Siapa nak selamat, baca surah Kahfi. Tapi dah bertahun-tahun baca, tak jumpa. Yang nama Dajjal tak jumpa. Jasosah tak jumpa. Yang ada pun selai satu muka surat sebelum akhir. Ni muka surat lah, muka surat tepi ni, satu je nama Ya'juj Ma'juj. Hak tu je yang ada. Tu pun tak termasuk 10 ayat terakhir. Baca yang lain tak ada cerita. Jadi apa sebenarnya dalam surah Kahfi nak cerita kat kita? Jadi asasnya ulama bahagikan surah Kahfi kepada 4. Jadi bila kita baca tiap-tiap minggu, kita berpeluang untuk mengulang kaji setiap minggu. Ini Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kira Nabi kemahlah. Nabi ni bukan suruh kita tunggu tiap-tiap tahun saja. Tiap-tiap tahun tu orang kata lagi telah lah, sebab dia event yang besar. Tiap-tiap minggu pun Nabi suruh refresh. Tiap-tiap hari pun ada hadis tiap-tiap hari macam mana? Hak Nabi kata, hari ni lebih baik daripada kemarin. Hak hari esok lebih baik daripada hari ni. Mana Nabi sentiasa suruh kita update every single day. 365 hari, maknanya tak ada seorang pun di kalangan kita berpeluang untuk nak duka cita lama. Jangan. Saat lagi balik, ada duka cita, nak lena, ingat, esok kena jadi lebih baik daripada hari ni. Dia tak ada, cukup dah. Habis, dia tak ada dah. Sebab Nabi nak bina kita untuk jadi orang lebih baik. Nabi suka bina kita jadi orang lebih baik dan dia happy tengok umat dia. Ada Nabi syok tengok kita, sebab laporan setiap Khamis malam Jumaat Nabi akan dapatkan laporan umat Nabi buat apa. Baca, Nabi akan baca, oh geng-geng Masjid Jami' main mengaji no. Oh ustaz mana cabut duk mengajar depa ni. Nabi akan tahu. Tu hadis sahih nanti tuan-tuan buka lah tu, kita skip lah benda tu semua, tak ada sebab yang tu kita akan cerita kemuliaan Nabi, special Nabi apa tu banyak lah. Jadi Nabi kita yang special ni, yang kita cerita luar biasa daripada orang lain ni, Nabi kita ni, mai habaq kat kita. Siapa nak selamat akhir zaman, baca surah Kahfi. Kita pun pakat pulun baca. Tak jumpa pun ni. Bila baca lagu tu, nama dia pun Kahfi. Kahfi, nama surah Kahfi. Kahfi bahasa Arab, kalau tuan-tuan menghidupkan baris huruf fa kat belakang, Kahfi. Kalau tuan-tuan bagi mati, dia jadi Mat Saleh. Kahf, cave, gua. Ha tu. Dah nama surah pun gua. Kalau masuk tak bersuluh, tak jumpa. Gua, masuk gua kelam. Melainkan kena ada lampu suluh. Apa lampu suluh nak baca? Ilmu. Jadi ulama kata, ulama lah bagi kat kita. Dalam surah Kahfi ni, dalam gua akhir zaman ni yang nak bagi kat kita, ada empat benda utama. Pertama, pecahan dia adalah fitnah akidah. Jadi kalau tajuk kita 2023, kita nak apa? Kena ada preparation menjaga akidah. Tuan-tuan dah kena start mengaji kitab sifat 20. Tuan-tuan tak faham tak apa, ngaji je dulu. Sekali lalu, dua kali lalu je. Lalu duduk dengar, lena pun tak apa. Jadi ada preparation. 2023 mengaji tak faham. Takkan tuan-tuan duduk kat orang kata apa center Kuala Lumpur ni mengaji sampai 3 tahun tak erti lagi. Ada mesti akan ada satu nota tuan-tuan akan detik. Itu 2026. Tapi kalau tak mula 2023, 2026 pun kelam. Nampak? So kita kena ada preparation. Apa dia? Untuk pembinaan akidah kita. So apa kita nak? Akidah mesti kukuh. Pasal sebab Nabi habaq nak selamat akhir zaman, baca surah Kahfi. Pecahan pertama sekali surah Kahfi adalah bentuk akidah. Nombor dua, pecahan yang kedua, wadrib lahum mathalar rajulaini ja'alna li ahadihima jannatan, dan kami berikan perumpamaan kepada kamu dua orang lelaki yang kami bagi kat depa dua ladang. Apa tajuk dia? Ekonomi, bisnes, keuangan, perdagangan, semua ada. Sekali kita go through lah, insya-Allah. Tapi nak go through tak go through pun dah 28 25 lah cerita dah. Ha. Tadi saya tengok jam mula 7.50. Makna ada lagi 25 minit lah. Itu je lah cerita dah. Ha. Dan tak dan lah. Bahagian kedua apa dia? Tadi dah habaq dah. Allah cerita pula kat kita habaq lagu mana depa ni diberikan perumpamaan. Apa berlaku kat depa dua? Hak seorang ni pi nasihat pula seorang lagi. Seolah-olah macam bercakap dengan kita dalam Quran surah Kahfi tu. Nombor dua. Jadi kalau kita baca tajuk 2023 kita ni nak apa? Jawapannya tuan-tuan kena jaga ekonomi keluarga tuan-tuan, saya, negara, semua kita kena jaga. Kalau tidak, boom, habis selesai. Bukan selesai jadi macam mana, orang boleh perkotak-katik kita. Orang boleh perkotak-katik kita. Bahagian ketiga, habis cerita wadrib lahum tu, masuk cerita apa? Wa qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadza nasaba. Nabi Musa dengan Yusha' bin Nun bertemu dengan Nabi Khidir. Fitnah apa ni? Sebab dalam dialog dia ada beberapa perkara yang diulang. Innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Dak hang bagi kat aku apa dia? Allah Taala bagi tahu min ladunna ilma. Ada ilmu dekat situ. Yang keenam, fitnah ilmu. Ha, ni kena jaga ni. Sebab tu hari ni kalau tuan-tuan tengok ada orang yang menggunakan pentas-pentas begini untuk merosakkan masyarakat. Apa intention dia kita tak tahu. At the end of the day kalau jais ke, jawi ke, duduk kita sembang tanya. Orang yang duk mai cerita benda tak betul ini, dia nak apa? Kita kata lagu tu lah kan, contohnya kan. Tak ada jawapan dia hujung tak tahu. Apa dia nak? Saya mai perosak tuan-tuan. Apa jadi? Tuan-tuan beli barang saya kah? Ha, faham tak? Jadi di Jabatan Agama bila bincang depa ni nak apa? Ha, tak tahu. Tu fitnah. Ha, tu fitnah. Tiga, ilmu. Jadi kalau tajuk dia 2023 kita ni nak apa? Kena ada preparation untuk jaga supaya ilmu kita lurus. Sebab hari ni ramai orang kongsi ilmu. Tapi belum tentu lurus. Terutamanya perbincangan-perbincangan dalam bentuk clubhouse ataupun media-media kecil ni macam TikTok, depa ada live malam-malam. TikTok malam-malam depa duk dengar. Kita mak bapak lena, anak-anak dengar TikTok, perbincangan dia tu discuss apa? Nampak macam pakai buku, tapi bila discussion dia bincang apa ni? Siapa depa punya naqib dia, ketua dia yang nak tolong bincang? Sama macam tuan-tuan dengar perbincangan anak-anak. Ni pakar ni mai bincang pasal anak-anak. Anak-anak kita kena bagi ilmu ni, kena bagi yang ni semua. Okey, tak salah. Betul yang tu semua tu. Cuma, apa asas dia? Takkan semata-mata kerana dunia pergi industri 4.0, jadi kita punya pemikiran anak kena tukar jadi 4.0. Habis tu kalau hari ni macam 2023 dah tak sembang dah 4.0, hak budak tu nak pergi tak mana? Apa maksud saya? Jadi dia fitnah. Tak apa, saya kita cari jawapan insya-Allah kalau ada sempat. Tak sempat tuan-tuan, ustaz-ustaz ni boleh panggil orang lain lagi lah. Tengok ada ustaz engku lah apa semua nak main, saya pun risau lah. Semua tu Maulana tu. Ustaz Ridauddin pun main sini. Itu Maulana tu kalau kat Pening tu. Ustaz Ridauddin tu saya tengok tuan-tuan tengok iklan dia. Tu Maulana tu. Dan yang keempat, habis-habis hujung cerita Nabi Musa, Nabi Khidir, Nabi Yusha' bin Nun, orang-orang Yahudi mai tanya dekat Nabi, kalau betul hang Muhammad, hang Nabi, hang cerita kat kami Zulqarnain siapa dia? Yas'alunaka an Dzulqarnain qul sa'atlu alaikum minhu dzikra. Hampa tanya kat aku pasal Zulqarnain, baik ni aku nak abang kat hampa apa cerita dia. Boom, masuk muka surat baru selai lah. Lepas tu habis, kelas. Habis cerita. Apa dia yang ni? Ini cerita tentang fitnah kepimpinan. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok daripada awal tahun kita Iqra lah, tuan-tuan boleh ingat bila 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, semua yang saya sebut empat benda ni tak pernah lari dan lekang daripada setiap masa berbincang. Fitnah tentang akidah, mailah cerita apa pun duk ceritalah juga tentang ajaran sesat, duk bagi tahu dia ni mai nanti duk bincang, tiba-tiba tak ada angin, tak ada ribut, tak ada apa. Tiba-tiba aja, boom. Allah ada tangan. Loh, tajuk apa pula ni tiba-tiba? Tak ada ribut, tak ada petik, tak ada panggil apa pun. Tak ada. Keluar mai tajuk tu. Duk saat tu mai tajuk Nabi Muhammad. Apa bukan Allah Ta'ala. Jangan sembah Nabi macam Nabi Isa. Hai, bila umat Nabi Muhammad sembah Nabi Muhammad? Tak pernah dengar. Tapi tajuk tu naik. Nampak tak? Sebab itu tajuk yang akan berlegar akhir zaman. Maafkan saya. Tengok betul-betul. Tengok saya betul-betul. Tajuk Nabi Muhammad. Bukan dah bincang ke zaman Imam Al-Ghazali? Tuntas dah. Habis. Selesai dah. Mai zaman Imam Az-Zahabi. Kan dah bincang dah. Habis dah. Zaman Imam Syafi'i. Itu sebelum tu lagi. Kan habis dah bincang dah. Tuntas buku semua. Macam mana kalau orang bertanya, ustaz-ustaz macam saya yang kecil ini, yang tak boleh pegai ni, tapi kami boleh bagi jawapan yang besar-besar. Pasal kita korek kot buku ada. Makna dah bincang, dah tuntas. Orang ni tak bincang. Tapi sengaja akhir zaman orang akan bangkit balik. Sebab apa? Itu fitnah Nabi dah abang. Tu. Azan. Belum ni? 8.31 kot dah. Itu mungkin lain kot, negeri lain tu lah. Tak ada. Duduk sat. Tiba-tiba sat lagi orang akan, maafkan saya ni bukan, maaf, ni bukan saya nak lawan, tak ada. Saya tak ada kata saya nak lawan siapa, tak ada. Saya just nak bagi tahu tuan-tuan je. Preparation kan kita tajuk nak apa kan. Mula-mula saya main tu saya nak kata lah juga, masjid ni dah lah pilih tajuk macam ni. Apa yang masjid nak dengan saya nak tak sama. Tuan-tuan nak apa? Mula saya nak kata lagu tu lah. Tapi sebab nampak tuan-tuan bersungguh, tak berani lah saya nak kata lagu tu kan. Duduk tak duduk, tuan-tuan tengok duduk tak duduk, akan ada je suara kamai. Tuan-tuan, ekonomi semua akan ada problem Duduk tak duduk, tak akan ada apa. Tiba-tiba akan ada je suara kamai. Ni hampa jaga ni semua ekonomi akan, kita akan jadi cuak. Allah. Betul tak betul? Duduk tak duduk, tak ada ribut, tak ada angin apa. Pam akan ada orang akan main cakap. Duduk tak duduk. Pam akan ada orang main cakap. Dia tak cukup dengan cakap yang mula dia akan cakap warning. Tiba-tiba akan keluarlah seorang watak yang daripada dulu ada je watak macam ni. Cuma nama je lain. Kalau zaman saya tahun 1997. George Soros. Akan ada je daripada zaman ke zaman orang macam George Soros. Yang akan buat benda supaya bagi. Aku dah habak gambar itu. Orang tak mau ambil tahu kan. Nah, aku nak pergi peteruk orang. Dia jadi lagu tu. Saya macam, dahsyat betul. Nabi dah abang dah dalam Quran duk ada dekat tangan kita ni. Kita ni duk kendong Quran ni, duk pegang dah ni. Benda duk ada. Mailah. Zaman mana pun, tengah duduk-duduk. Tak ada apa. Tak ada ribut, tak ada apa. Tak ada kot lah kata mai kapal terbang langgar. Tak ada apa, tak ada. Tiba-tiba aja akan mai bincang kata, ni kita ni akan ada banyak ajaran sesat akan berlaku. Depa ni duk mai. Tiba-tiba mai. Maafkan saya lah, tak ada ribut, tak ada apa, boom, akan berlaku pergaduhan. Ustaz ni kata lagu ni, loh, pasal apa? Tak ada apa, tengah duk elok lah. Ah. Last kali, tuan-tuan tengoklah daripada dulu sampai lah, bab pentadbiran aja, mai pentadbiran, pilihan raya, governance, mana-mana saja, akan ada aja benda-benda nyawa-nyawa yang akan melayang, yang akan hilang, apa kepercayaan, persaudaraan, boom. Apakah jalan penyelesaiannya? Dalam keadaan macam tu, kita tak akan terlepas jalan tangan kosong lagu tu melenggang boleh masuk dalam syurga, melainkan kita semua pasti akan diuji. Bila kata macam tu, jadi apa yang kita nak? Maka kita dah bagi tahu asas dia ialah nak tahu apa yang kita nak, Allah ada sedia kat kita, iaitu 4 perbincangan dalam surah Kahfi berdasarkan banyak hadis Nabi tentang siapa nak selamat akhir zaman, baca surah Kahfi. Satu riwayat, siapa nak selamat, baca 10 awal Kahfi. Siapa nak selamat, baca 10 ayat akhir Kahfi. Siapa nak selamat, baca semua surah Kahfi. Siapa baca Kahfi pada hari Jumaat, dia akan dikurniakan cahaya sampai Jumaat yang satu lagi. Itu semua hadis. Au kama qala sadaqa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kita kata lagu tu, kenalah 2023 nak apa? Kami nak selamat. Itu ayat dia. Siapa nak selamat baca surah Kahfi. Baik, kami dah baca dah, tapi Dr. Yusuf Qardawi kata, janganlah baca saja sebab Quran ni bukan untuk dibaca saja, bukan untuk dilagukan saja, bukan untuk dihafal saja, tapi Quran untuk diamal. Oh, maknanya kami buka Kahfi, kami kena amal lah. Apa yang kami jumpa? Baik, bahagian yang pertama. Ringkasan sajalah. Allah cerita permulaan tentang beberapa orang pemuda, 7 orang mereka. Ayat dia, sayaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaib wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qur rabbi a'lamu bi'iddatihim ما يعلمهم إلا قليل. Kalau nak sambung, fala tumari fihim illa mira'an sampai habis surah Allah azim. Betul Ustaz, saya baca. Okey, khalas. Okey. Apa dia kata? Dan akan ada di kalangan depa yang kata 3 orang Ashabul Kahfi, yang keempat tu anjing. Ada yang kata Ashabul Kahfi 5 orang, yang keenam tu anjing. Rajman bil ghaib. Benda ghaib ni tak apa ramai orang tahu. Allah kata begitu. Lepas tu Allah sambung. Itu cara, tu saya kata Kahfi ni dia kena sungguh. Pasal dia tu gua, kita tak boleh nampak melainkan kena suluh. Basic je, simple je. Allah habaq dalam surah Kahfi, walabisu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9. Dan Ashabul Kahfi lena dalam gua selama 300 tahun. 300 tahun tambah 9 tahun. Jadi 309 tahun. Baik. Tengok ah, tengok ah. Apa depa ni buat ceramah sambut tahun baru? Kalender kita 1443. Sudahlah. Ha ni duk mai 2023 pun hang duk nak sambut apa dia? Benda tak betul. Okey, tengok ah. Betul tak orang yang mengajak kita mengagungkan tarikh Islam tu betul? Betul? Tak salah. Habis orang yang mengajak kita mengimprovekan diri kita tahun 2023, sebab kok mana pun kalender kita Januari, Februari, Mac, April, Mei, Jun, Julai, Ogos sampai habis. Betul tak betul? Betul juga. Habis tang mana ni pakat duk bergaduh kata betul tak betul? Tu rujukan untuk kita. Dalam surah Kahfi Allah bagi. Dan mereka lena dalam gua 300 tambah 9 tahun. Baik, pasal apa 300 tambah 9 tahun? Pasal apa tak sebut 309 tahun terus? Nombor paling banyak dalam Quran Allah biasa sebut mi'ati alfin aw yazidun, 100,000 lebih. Allah boleh guna perkataan dalam Quran 100,000 lebih. Tok sah 100,000 lebih lah. Umur Nabi Nuh pun Allah boleh sebut spesifik. Alfisanatin illa khamsina ama. 1000 tahun tolak 50 tahun. Tok sah pergi jauh-jauh. Ambil hak yang bunuh unta Nabi Soleh. Allah sebut ada 9 orang. Tok sah ambil jauh-jauh lagi, ambil yang menanggung arasy Allah. Allah kata apa? Wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsya rabbika fawqahum yawma idzin thamaniyah. Clear 8 orang. Pasal apa yang lain Allah boleh cakap clear? Pasal apa tang ni dengan umur Nabi Nuh Allah tak mau cakap clear? Umur Nabi Nuh tadi 1000 tolak 50. Tak clear lah. Mana kena tolak. Kalau hang tak pandai tolak, hang tak boleh jawab. Betul kan? Ha. Sekarang ni tajuk dia. Pasal apa Ashabul Kahfi tidur 309 tahun tu Allah kata 300 tambah 9. Nombor banyak-banyak Tuhan boleh sebut. Pasal apa tak mau sebut 309 lagi sikit daripada 100 ribu. Sebut je lah 309. Dah ulama' kaji. Mustahil Allah tak mau sebut. Bila Allah ulama' kaji, kalau kita kira guna kalender bulan Hijri, kita akan dapat 309 tahun. Kalau kita guna kalender Masihi matahari, kita akan dapat 300 tahun. Seolah-olah nak abang kata, Allah ra'i kedua-dua kalender. Selesailah. Apa yang duk buat kalut teruk sangat? Bersuluh bagi kita. Betul Nabi kita habaq. Kalau nak selamat, baca surah Kahfi. Hak teror kan Nabi kita. Hah? Nabi pesan. Bukan kita tau. Ni Nabi pesan. Seolah-olah macam dia duk ada. Steady dia duk tunggu. Mereka ni 20-23 ni pun karut kan ni. Ha. Tapi nanti selalu. Ingat tak saya habaq tadi? Setiap hari Khamis malam Jumaat, laporan disampaikan kepada baginda. Sebab itu saja ni nota tambahan ya. Nanti nak maulid ke nak Isra Mi'raj nanti tuan-tuan bincang lain lah ya. Seolah-olah nak abang kata, Nabi sampai hari ni, Nabi koi alim pasal dunia ni. Sebab Nabi mana wafat? Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun. Jangan kata depa mati, depa hidup. Nabi habaq pula dalam hadis ni. Nabi tak akan mati, depa akan beribadah di makam mereka. So bayangkan Nabi duk dapat information pasal umat Nabi 2000 tahun. Terror kot. Nabi alim kot pasal kita. Bila jadi lagu tu, Nabi akan kata apa? Aku dah habaq dah kat hangpa. Pasal tu hangpa kena dengar. Hah? Itu contoh mudah ya. Simple ya. Untuk akhir zaman dia tak ada kena mengena apa. Tiba-tiba duk amai suara. Duk kata, apa ni duk buat ni? Sambut ni apa ni duk buat? Duk apa-apa-apa. Tu dalam Kahfi dah habaq dah. Kalau takkan Allah habaq tarikh lagu tu. Dia suruh kita kira. Kalender ni hampa kira pun dapat. Kalender ni hampa kira pun hampa dapat jawapan. Selesai. Boom. Mai. Allah kata, mereka ni ada dalam... ada orang akan habaq mai kat hamba. Ashabul Kahfi ada 3 orang. Yang keempat anjing. Yang kelima, ada yang kata 5 orang. Yang keenam anjing. Benda ghaib tak semua tahu. Lepas tu Allah sambung. Allah kata wa yaquluna sab'atun, akan ada yang habaq kata 7, wa thaminuhum, yang ke-8 tu anjing. Lepas Allah kata lagu tu, Allah sambung, qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Tadi Allah habaq dah. Ada yang kata 3, 4 anjing. 5, 6 anjing. Benda ghaib tak semua orang tahu. Ada yang akan kata 7 dan 8. Allah lebih tahu. Segala perkara ghaib yang semua orang tak tahu. Nampak Allah dah bagi jawapan dah. Seolah-olah hak 7, 8 tu dia lah. Ha, macam tu. Tapi tengok pelik surah Kahfi. Dia suruh kita baca lagu tu baru kita boleh faham. Awak payah nak bagi sudah lah. Mak kata 7 orang. Kan senang. Dah. Dia nak prepare kita saat lagi ni, hang nak baca lagi Nabi. Ni baru 1 bab. Bab ni kalau kita settle, kita boleh guna akal kita, kita fikir, betul lah. Ha. Contoh lagi. Ni contoh saya dah abang sebab kita nak masuk dalam ni, sebab saya tahu saya tak akan mampu bagi tahu kat tuan-tuan banyak. Cuma saya bagi jawapan yang mudah lah supaya tuan-tuan balik, tuan-tuan boleh prepare sendiri kan. Allah habaq dalam ayat yang ke tu. Ayat dia macam mana? Ayat sebelah tu je, ayat sebelah selepas tu عيش Allah tak main lah. Saya ni kira bila dah dekat sejam ni dia jadi lugu ni. Tak apa nak keluar lah. Apa ayat dia? Aywa fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Itu ayat dia. Terima kasih Ustaz. Barakallahu fiik. Fadrib lahum apa baca ayat dia je. Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, dan kami tutup telinga mereka, maka barulah mereka boleh lena selama beberapa ratus tahun. Allah secara logiknya nak abak kat kita di akhir zaman ni, awak yang apa payah sangat nak lena sampai jiwa kacau, sampai kena makan ubat. Nak bagi lena, telingalah alat dia. Telinga kita tak dengar, kita akan lena. Hang pejamlah mata lagu mana pun, kalau telinga hang duk tangkap bunyi motor, hang tak akan lena. Betul tak betul? Allah Maha Bijak. Tu ayat sebelah tu. Clue pertama. Dia duk cerita kat kita. Dia suruh jaga telinga. Seolah-olah, lah pasal apa nak habaq tajuk telinga pula? Kena habaq wadrib apa ayat dia macam tadi? Fadarabna. Dia tak mai sungguh lah. Fadarabna ala adhanihim, kami katup telinga mereka. Fil kahfi sinina adada, mereka boleh lena dalam gua sampai beratus tahun. Tutup telinga ya. Allah palam telinga bagi tak dengar bunyi apa pun. Lena lah sampai beratus tahun. Pasal apa nak kena ajak kita lena ni? Pasal apa nak kena habaq kita lena? Bukan kita kena kurang lena ke? Ni pun saya nak pesan juga pada tuan-tuan. Janganlah tak lena. Kena lena lah. Kita orang biasa. Nabi habaq, aku semayang, aku lena. Aku kahwin, aku biasa bujang, aku kahwin. Aku makan, aku puasa. Dan aku sebaik-baik manusia. Kita ada hak pada badan kita. Waktu khailullah tengah hari, lena. Kalau tak mau lena, saat lagi malam, lena awal. 2 jam pun tak apa. Bangkit balik. Agak payah sekali ni. Telinga ni kena belajar untuk membersihkan dia. Supaya bila dia letak kepala tu, dia boleh ghaib, terus hilang. Saat lagi dia jaga. Ni telinga ni penting ni. Pasal apa? Pasal last sekali, telinga ni lah yang kita nak dengar. Tuan-tuan dengan saya, kita kenal tak? Orang kata, kita kenal tak perwatakan Dajjal? Kenal. Kita tahu rambut dia kerinting, mata dia tersembui keluar, dia tak tinggi sangat, pendek dia lah, tak lawa apa semua. Ada tak orang ikut dia? Ada tak orang ikut dia? Ada. Pasal yang ni, dia patah jaga. Mereka main terima semua benda. Surah Kahfi abang kita. Jaga benda ni. Sebab tu dalam ambil wuduk, anggota paling banyak yang kita basuh yang ni. Tuan-tuan basuh muka, tuan-tuan basuh dia. Kan basuh muka kan basuh dia sekali kan? Kan kita buat lagu tu, dia kena sekali. Tuan-tuan basuh rambut, kepala, tuan-tuan basuh dia sekali. Tuan-tuan basuh dia, tuan-tuan basuh dia juga. 9 kali basuh dia saja. Tak betul dah ni tuan-tuan buat tercengang. Macam mana betul dah? Saya duk kata ni. Macam tak biasa ambil uduk pula dah. Dia kata, tak betul dah saya duk abang ni? Betul lah kan? Ha. Anggota paling banyak tuan-tuan basuh ni. Dalam uduk ni. Ni. Pasal dia paling penting. Kita duduk dalam perut mak kita pun, dia hidup dulu. Pasal tu mak kita boleh mengaji, kita dengar. Mulut kita tak boleh buat apa. Makan pun tak boleh. Bersiul pun tak boleh, menangis pun tak boleh, sorang pun tak ada, mata pun tak buka. Tapi yang ni clear, mak kita boleh mengaji. Sebab tu ada ulama' sejak daripada kecil dia dah hafal, umur 1-2 dah boleh baca ayat kursi dah. Pasal apa? Pasal dalam perut. Pasal apa? Telinga function. Betul? Lepas dah habis tu kita dah hidup dah apa semua ni, telinga ni power, jaga telinga ni. Akhir zaman tuan-tuan jangan duk masuk benda-benda tak tentu dalam ni, bagi dengar benda elok-elok. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok akhir-akhir zaman orang akan ajak kita dengar tutup telinga kita untuk dengar lagu dan sebagainya. Saya tak kata lagu salah, tidak, tapi nak abang kata orang cuba untuk intention bawa ke arah situ. Kita orang cerdik, makna kita kena buat apa? Lagu pun kita dengar, qasidah pun kita dengar, ceramah kita dengar, motivasi pembina diri pun dengar, kelas ilmu, ekonomi, sosial pun dengar. Bagi telinga kita dengar semua. Sebab dia important. apa tu tadi? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allah palam telinga Ashabul Kahfi, lena mereka. Bila mereka dah lena dalam Ashabul Kahfi tu, Allah kata dekat mereka, ni saya cerita ringkasan ya. Nak habis cerita Ashabul Kahfi menyorok dalam gua, siap Allah habaq lagi pula. Dah lah tu saya nak abang kata hebat Allah Ta'ala ni. Dalam banyak-banyak cerita akhir zaman dia buat mai cerita orang yang ada binatang ternak dengan dia. Bukan binatang ternak lah, binatang belaan, anjing. Sure kita tengok hari ni berapa ramai orang yang bela kucing untuk kehidupan mereka. Dia macam sekali lalu dengan hidup kita, kenalah. Ha. Tak pasal apa nak kena buh anjing tu, tak payahlah sama tumbah nak pergi duduk sama situ buat apa. Bukan dia nak mengajak kita pun. Betul Ustaz? Ha, nampak macam Ustaz dah nak ready lah tu, betul tu nak habis dah. 8.50 dah tuan-tuan, habis masa dah. Ha? Ha? Ha. Sebab tu tajuk ni best, tajuk ni best. Tuan-tuan patut sambung lagi tajuk ni. Tak sambung lagi, tapi panggil orang alim yang lain. Sebab mereka akan hurai kat tuan-tuan. Tuan-tuan akan nampak macam kita selalu orang gembar-gembur takutkan kita dengan contoh. Maafkan saya. Illuminati lah perancangan ni. Seolah-olah kita macam dalam genggaman orang lain. Tapi dah, sebenarnya kita dalam genggaman Allah Ta'ala. Apa kita buat Allah dah letak dah. Dia go through je cantik. Kalau kita perhati dengan syarat lampu suluh kena menyala. Baru boleh masuk gua. Kalau tidak baca sekali lalu, kita baca je lah. Ha. Lepas tu, kan, dia buat cerita dia. Okey, tambahan untuk anjing tadi. Ni ulama sebut. Apa dia? Tengok. Ayat yang ke 12 ke 3? No, bukan. Ayat yang ke 11, 12. 19. Ayat ke 17 kot. Muka surat belah kanan. Tuan-tuan cuba tengok Allah Ta'ala cerita pasal anjing dulu. Sebelum masuk cerita hak tadi. Tadi ayat 22. Yang saya baca anjing tu 3, 4. Faham tak? Sebelum tu ada satu lagi ayat. Allah kata apa? Allah. Bantu saya, Ustaz. Yang apa? Allah gulingkan mereka tu. Shimal bantu apa dia? Wa tarasyamsa iza tala'at tazawaru an kahfihim zatal yamin wa iza gharabat taqridum zatal shimal wa hum fi fajwatin min dzalika. Betul wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasib. Betul ayat dia may yahdillahu fahuwal muhtad wa may yudlil falan tajid lahu waliyan mursyida. Lepas tu sambungan lepas tu wa tahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud wa nuqallibuhum zatal yamini wa zatal shimal. Lepas tu wa kalbuhum lagi sekali nama anjing tu keluar. First nama anjing tu keluar kat situ. Maknanya anjing ni kalbuhum 4 kali Allah sebut dalam surah Kahfi. Ulama kata mustahil sebut sekali pun luar biasa. 4 kali ni mesti ada cerita dia. Ulama pun selama depa selam depa bawa keluar kat kita. Mujur mereka rajin selam. Harap kat kita punca lah. Apa ulama' buat keluar? Ulama' kata apa? Ini antara benda yang nak jawab. 2023 kita nak apa? Kena ada keluarga yang elok. Circle yang elok. Sebab tu orang binasakan keluarga kita dengan hubungan sonsang apa semua ni. Pasal dia nak bagi binasa. Dia nak bagi ayah bergaduh dengan anak. Dia nak bagi isteri bergaduh dengan suami. Suami bergaduh dengan isteri. Mak benci dekat anak sebab anak buat perangai tak sunat. Faham tak? Ada benda yang tak sepatutnya dalam keluarga. Pasal apa dia bagi jadi logo ni? Ulama kata ni jawapan dia. Kat anjing ni jawapan dia. Apa dia? Cuba tengok Allah detailkan anjing tadi tu. Dia cerita mereka lena. Dia cerita anjing tu jaga mereka dekat luar. Dia cerita bilangan dia tu Allah Ta'ala. Allah Ta'ala cerita kata bilangan anjing tu 3. Kan 3 tu kita kata salah tadi, betul tak? 3 bilangan mereka, 4 tu anjing. 5 bilangan mereka, 6 tu anjing. Hak betul 7 dengan 8. Pasal apa hak salah tu pun Allah nak cerita juga nama anjing. Patutnya habaq kata, ada orang kata Ashabul Kahfi 3 orang. Ada kata 5 orang. Hak betul punya 7 dengan 8 yang anjing tu. Kan senang kita faham. Betul tak betul? Tapi Allah nak include juga nama anjing tu. Maka ulama sebut, ulama kata apa? Itulah bukti anjing yang tidak ada akal bersahabat dengan orang yang beriman dan soleh, namanya disebutkan 4 kali oleh Allah. Apa pandangan kamu kalau orang yang beriman berkawan dengan orang yang beriman dan beramal soleh? Takkan nama dia Allah lupa? Sangkut dengan surah Tur ayat 21. Buka tak bang? Tur 21. Sebab seorang jawab tadi. Kau kira pakai hang lah. Sebab timing is running out lah. Lagi 4 minit ni kah? At-Tur 21. Dapat? Hang buka Bible ke apa ni? At-Tur. Ada? 21. Dapat? At-Tur 21. Wallazina amanu wa in Mai ni saya baca. Saya ulang balik. Sebab tu saya baca ayat ni. Penutup. Bekal ni saya mampu bagi malam ni. Hak lain duk ada lagi 3 tajuk. Tak bincang. Fitnah ekonomi. Fitnah ilmu. Fitnah keadaan. Yang tuan-tuan kena prepare kat rumah tuan-tuan. Benda ni kena prepare. Sama ada duduk kuliah ke bincang. Discuss ke panggil orang main mengajak ke rumah ke. Buatlah apa yang tuan-tuan dapat. Tapi saya nak baca tadi. Saya kata apa? Kesimpulan yang pertama untuk akidah. Nak mengukuhkan akidah. Selain daripada kita mengaji apa? Kita perlukan circle yang elok. Nak dapat circle elok untuk akidah kita cantik, Allah bagi gambaran kepada anjing tadi. Anjing yang tak ada akal tadi tu, tapi dia nak berkawan dengan orang beriman dan soleh, iaitu Ashabul Kahfi. Allah sebut nama anjing tu 4 kali dalam Quran. Mendampingkan dia dengan orang soleh tadi. Maka kata ulama, apa pandangan kita kalau orang yang beriman macam kita dan beramal soleh berkawan dengan orang-orang soleh macam ni dalam majlis ilmu, dia akan menenangkan hati kita dan sudah barang pasti Allah akan menyebutkan nama kita, Allah tak akan lupa. Bila jadi macam ni, maknanya kita nak kena ada circle elok. Bila circle elok, dia sangkut dengan surah At-Tur ayat 21. Macam mana boleh nak pergi tang situ? Ayat dia, wallazina amanu wattaba'athum dzurriyyatahum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min syai' kullu mri'in bima kasaba rahin. Ni bukan handphone saya nah, ni handphone orang. Maknanya bukan saya saja nak terjemah, kita baca yang handphone orang punya terjemah. Boleh eh? Baik. Dan orang-orang yang beriman yang dituruti oleh zuriat sekel dia yang beriman juga macam dia, Allah akan himpun mereka semua dalam syurga yang sama. Tu jawapannya. Bila akidah kita cantik, kita pakat semayang keluarga kita, jangan takut. Macam mana kita duduk di rumah kita dengan keluarga kita, macam tu kita akan duduk di syurga dengan keluarga kita. Allah janji dalam surah At-Tur. Siapa beriman, bukan dia beriman saja, anak cucu dia ikut. Kan tuan-tuan semua beriman. Anak-anak tuan-tuan kan beriman macam tuan-tuan, betul? Dan mereka semayang. Tapi tuan-tuan tak boleh pastikan mereka selamat sebab iman tak dapat diwarisi, betul? So kita kena ada preparation untuk akidah kita. Jadi kita build circle yang elok. Macam mana circle tu ada, jangan takut. Bila kita semua mati, kita akan duduk dalam syurga. Sama circle tu juga macam mana kita duduk dalam rumah kita. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Ampun maaf daripada saya. Saya ulang sekali lagi, saya bukan nak tunjuk pandai. Kongsi saja dengan tuan-tuan benda yang kadang-kadang orang terlepas pandang. Kita ingat kita dalam cengkaman Yahudi ke, Illuminati ke, pada kita dalam cengkaman Allah yang paling betul. Allah yang jaga kita, dia yang atur kita. Orang mai, orang panggil apa? Gertak bagi takut ya kita. Jangan takut, kita ada surah Kahfi. Jangan takut. Kita ada Allah. Allah yang menyelamatkan tentera-tentera Badar 313 daripada 1000 orang. Allah tu juga duk ada lah ni, duk tengok kita. Dia tu juga yang duk ada lah ni. Saat lagi kita nak sujud pergi ke dia. Jangan takut. Orang Islam, mailah zaman mana pun. Orang bunuhlah orang Islam macam mana pun. Orang Islam akan multiple, akan jadi lebih banyak daripada sebelum ni. Jangan takut. Itu janji Allah Ta'ala. Dan kita Dah elok beriman, jaga circle kita, jaga keluarga kita, duduk elok-elok, kekalkan iman, belajar akidah elok-elok. Allah akan kumpul kita dalam syurga, adik-beradik sama juga. Allah janji dalam surah At-Tur ayat 21. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.